Kerajaan pusat perlu mengambil langkah bijak dalam menangani konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum ataupun ICERD. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang menegaskan bahawa ICERD tidak perlu diwujudkan di negara ini. Menurut Abdul Hadi, Perlembagaan Malaysia sudah menjamin kebebasan agama dan hak antara kaum. ICERD itu konsepnya ialah untuk mengawasi dan bertindak terhadap orang Islam bertindak bebas, di mana sasarannya Islam bukan agama lain. Itu pihak luar, pihak luar dan pihak dalam negeri yang dipengaruhi oleh pihak luar. Kita mengharapkan pihak kerajaan pusat mengambil langkah yang bijaksana dalam menangani perkara ini, sebagaimana dia tunjuk kepada kerajaan yang lalu sejak kita mencapai kemerdekaan tahun 57 sehingga hari ini. Sebelum ini, PAS memberi amaran kepada Pakatan Harapan PH akan mengerahkan jutaan rakyat turun ke jalanan jika berlaku salah guna kuasa menggunakan parlimen untuk mengiktiraf ICERD. Ratifikasi ICERD di Malaysia mencetuskan kontroversi dan mendapat tentangan daripada pembangkang.